Pernah tak kita terfikir macam mana sebenarnya kita belajar pasal hero-hero zaman dulu? Hari ini kita nak tengok satu konsep yang fuh, sangat istimewa. Konsep tentang sahabat-sahabat Nabi yang dijanjikan syurga masa mereka masih hidup lagi. Dan kita akan buat ni dengan cara yang unik sikit. Kita akan bedah terus dari sumber yang membentuk minda anak-anak kita, iaitu sebuah buku teks sekolah. Jadi apa sebenarnya maksud dijamin syurga ni? Bunyinya macam hebat kan? Tapi ia bukan setakat gelaran tau. Ia satu janji. Satu janji yang sangat-sangat besar. Dan janji inilah yang sebenarnya jadi jantung kepada semua cerita yang kita akan selami sekejap lagi. Ha, inilah dia sumber kita hari ini. Bukan jurnal akademik yang tebal-tebal tu, tapi sebuah buku teks kanak-kanak. Nampak simple kan? Tapi dari sinilah kita boleh nampak macam mana cerita-cerita hebat ni diolah, dipermudahkan dan disampaikan kepada generasi baru. Dan macam mana dua orang tokoh besar ni diperkenalkan sebagai hero idola mereka. Okey. Ini plan kita untuk perkongsian kali ini. Mula-mula, kita fahamkan dulu apa itu janji syurga. Lepas tu kita kenal dengan dua personaliti yang menarik, Zubair, si Hawari yang berani, dan Abu Ubaidah, si pemegang amanah. Lepas tu kita akan gali apa pengajaran dari buku teks ni dan last kali kita akan cuba faham kenapa cerita-cerita macam ni terus diceritakan turun temurun. Jom kita mula. Baiklah, kita masuk bab pertama, sebuah janji syurga. Sebelum kita kenal dengan hero-hero kita ni, kita kena faham dulu apa yang buat janji ni begitu istimewa sampai ia menjadikan mereka ni, well, luar biasa dalam sejarah. Istilah penting yang kita kena tahu ialah Mubashirin Bil Jannah. Dalam bahasa Arab, ia lebih kurang bermaksud mereka yang diberi berita gembira tentang syurga fuh bayangkan dan ini bukan sekadar satu konsep agama yang mendalam tau dalam buku teks ni ini tajuk bab inilah bingkai yang digunakan untuk memperkenalkan hero-hero ni kepada kanak-kanak okey jom kita kenal dengan watak pertama dalam buku teks ni zubair bin al-awam buku ni bagi dia gelaran yang power sang hawari basically seorang hero yang sangat berani dan setia dan buku teks ni terus highlight petikan ni. Gelaran Hawari atau Pembela Setia bukan calang-calang fujian tau. Ia satu pengiktirafan yang meletakkan Zubair di satu level yang sangat istimewa. Ia menunjukkan betapa rapatnya hubungan dan betapa dalamnya kepercayaan Nabi kepada beliau. Cuba kita tengok macam mana buku ni ringkaskan perjalanan hidup Zubair. Menariknya, ia bukan cuma tunjuk zaman gemilang dia je. Dari semangat dia masa remaja sampailah ke pengakhiran hidupnya yang agak tragis dalam konflik sesama sendiri. Dan poin penting kat sini ialah buku ni tak sorok hakikat yang walaupun seseorang tu dah dijamin syurga, hidup dia tetap penuh dengan ujian dan cabaran yang rumit. Realistik kan? Dan perasan tak, buku ni betul-betul fokus pada zaman remaja dia. Ini bukan kebetulan. Ini satu teknik mengajar yang bijak. Mesejnya jelas untuk budak-budak yang baca, hey, korang tak payah tunggu besar untuk jadi berani dan pertahankan apa yang korang percaya. Tengok macam Zubair. Okey, sekarang kita beralih pula ke tokoh kedua, Abu Ubaidah Al-Jarrah. Kalau Zubair tadi simbol keberanian, Abu Ubaidah ni pula... Dia diperkenalkan sebagai contoh amanah dan rendah diri, satu set kualiti yang lain tapi sama-sama penting. Dan inilah gelaran yang melekat pada diri dia, Amin Hadhil Ummah atau pemegang amanah umat ini. Cuba perhatikan, gelaran ini bukan pasal kuasa, bukan pasal kehebatan berperang, tapi pasal sesuatu yang lebih dalam, iaitu integriti. Inilah kualiti yang buku teks ni nak highlight pasal dia. Saya suka sangat cara buku teks ni guna peta minda untuk susun info. Ia cara yang visual, senang budak-budak nak faham. Ia tunjukkan yang Abu Ubaidah ni bukan setakat orang yang jujur je. Dia juga seorang panglima perang, calon khalifah dan juga seorang guru. Jadi budak-budak nampak, oh, satu sifat baik macam amanah ni boleh bawa kita ke macam-macam peranan lain dalam hidup. Jadi kalau kita perincikan sikit dia seorang panglima perang tapi dalam masa yang sama dia juga guru agama dia dicalonkan jadi khalifah tapi yang paling orang kenal pasal dia ialah sifat rendah dirinya nampak tak mesej dia integriti tu bukan sifat yang pasif yang duduk diam-diam je tak ia sebenarnya tapak yang kukuh untuk seseorang tu berjaya dalam macam-macam bidang dan buku ni bagi satu gambaran yang fuh sangat kuat. Cuba bayangkan sekejap, seorang jeneral baru cetawan sebuah kota besar, tapi instead of masuk dengan bangga, dada ke depan, dia masuk sambil tundukkan kepala. Bagi seorang budak, ini satu pelajaran yang confirm melekat dalam kepala. Inilah maksud sebenar rendah diri, lagi-lagi bila kita kat puncak kejayaan. Okey, so kita dah tengok cerita Zubair si berani dan Abu Ubaidah si amanah. Sekarang persoalannya, apa sebenarnya message besar yang buku teks ni nak sampaikan kepada pembaca-pembaca cilik dia? Bila kita letak sebelah menyebelah macam ni, nampak kan ada satu strategi yang menarik kat sini. Sebelah sini kita ada Zubair, simbol keberanian seorang yang suka bertindak. Sebelah sana pula kita ada Abu Ubaidah, simbol integriti dan rendah diri. So buku ni bukan bagi satu jenis hero je. Dia macam bagi pilihan nak tunjuk yang ada banyak cara untuk jadi orang yang hebat. Dan buku ni memang tak sorok-sorok pun pasal matlamat dia. Tengok je senarai hasil pembelajaran ni. Tujuannya bukan setakat menyatakan atau tahu. Perkataan paling penting kat sini ialah mengamalkan. Maksudnya, pendidikan ni direka bukan untuk berhenti dalam kelas tapi untuk dibawa keluar dan membentuk karakter dalam hidup seharian. Dan ini bawa kita ke soalan terakhir. Kenapa cerita-cerita macam ni yang disampaikan dengan cara macam ni masih lagi jadi tulang belakang dalam pendidikan kita? Sebenarnya, inilah jawapannya. Tujuannya adalah untuk membentuk contoh teladan dengan memeketkan kehidupan kompleks tokoh-tokoh ni jadi cerita yang jelas, satu pasal berani, satu pasal amanah. Buku teks ni sebenarnya tengah bagi satu pattern moral yang senang budak-budak nak ikut. Ia bukan lagi sekadar cerita sejarah, ia dah jadi macam cermin untuk mereka tengok diri sendiri. Jadi, sebagai penutup, saya nak tinggalkan satu soalan untuk anda fikirkan. Cuba ingat balik zaman kita kecil-kecil dulu. Apa cerita tak kisahlah dari buku ke, dari nenek kita ke atau dari cikgu, apa cerita yang betul-betul melekat dalam hati sampai sekarang dan macam mana cerita tu sikit sebanyak membentuk siapa diri kita hari ini. Terima kasih sebab sudi luangkan masa.